sit jossain saatiin, niin meiripana aina semmoinen. Meiripana. Laji eli papa. Sä et voi saada. Kaili jäämpikin. Laji eli papa. Sitten ei saa. Mä oon biarin rumah ni kerek kalau bapa ya, tapi mana dengan tuan? Mau apa kerek kalau bapa ya? Ya terdoa. Ya nanti. Ya di mana tuan kamu? Di sini nak apa? Ya aku nak kerja. Oh.